Hai guys, ini saya akan buat full review tentang tripod yang baru saya dapat, iaitu T268 brand Triopo. Bila anda beli tripod yang tripod Triopo ni, anda akan dapat satu carrying case. Carrying case ni dia sangat bagus sebab dia padded. Kalau anda boleh tengok kat sini, dia punya kualiti dia sangat baik. Dan korang beli benda ni, korang akan dapat satu bag ni. Bag ni memang bagus lah, kualiti kain dia sebenarnya nylon. Tapi dalam ni padded. Kalau nak panjang kan senang je, tarik macam ni je. Sampai habis, tarik tiba-tiba panjang lagi sampai habis. Nampak? Pula. Okey. Buka dia. Okey, okey. Dalam bila anda beli tripod ni akan dapat satu dipanggil ni baldu, back pouch baldu. Okey, mari kita tengok. Okey. Apa benda kat dalam ni? Okay, kita buka. Okey. Ni anda kalau korang beli tripod ni korang akan dapat ni. Dia ni short center column. Table lah, sebenarnya dia ada dua, satu lagi panjang tu dia dah mount dekat tripod. Yang ni pendek je. Yang kedua, korang akan dapat yang ni. Yang ni korang akan letak dekat sini. Ini letak dekat sini. Lepas tu korang akan dapat dua Allen key. Satu untuk kaki, satu lagi untuk ball head. And extra screw. Okay, mari kita tengok dia punya tripod dia pula. Berat dia saya boleh lebih kurang dalam 1 kilo lah, boleh sampai 1 kilo jugalah. Dia punya beban dia ni dia boleh tahan sampai 15 kilo. Tahan dia lah. Dia boleh angkat sampai 15 kilo punya beban lah. Okay. So senang kan, benda ni senang je nak buka, korang tarik je lah. Kan aku cakap tadi tu dua hexagon tu, satu hexagon tu untuk sini. Nampak? Untuk sini. Korang nak nampak lah kan. So kat bawah ni korang boleh dapat ni. Ini dia panggil back hook. Korang boleh letak korang punya bag ke untuk tambah lagi beban lah. Okay, buka lagi. Okay. Ini dia panggil yang ni dia panggil 3 section. 3 section. Ini section pertama, section kedua dan section ketiga. So korang ni boleh adjustable lah. So cara dia korang twist je, cara dia korang terus tarik. So masuk balik pun sama, korang pegang sini, korang twist je. Okay. Lagi satu features dia, kalau korang nak tahu, kaki dia, tapak dia ni korang boleh buka tau. Boleh lah, nampak? Boleh buka tu. So kita tengok pula ball head dia. Okay, ball head dia ni sebenarnya dia ada 3 grip, panggil grip lah 3. Yang ni untuk dia panggil quick release, yang ni untuk ball head, yang satu lagi ni untuk panning, dia panggil panning. Panning ni korang loosekan dia, nampak dia pusing. Nampak dia boleh pusing. Ni pula dia panggil ball head. Ball head ni bila aku loosekan, nampak korang boleh gerakkan ball head korang. Okey, lagi satu yang ni dia panggil quick release. Quick release ni korang loosekan aja, korang dah boleh buka. Ni rubber ni. Benda-benda ni. Ni rubber untuk bagi more, maknanya tak nak bagi slide lah, ataupun bagi cushion sikit lah dekat korang punya kamera tu. Yang bawah pula, kat sini korang ada 2 cara. Satu lagi pakai dia punya ring dia ni, yang satu lagi korang pakai coin. Jenis dia ni ada panggil Arki Swift. Yang ni benda ni, button ni, macam button jujur ni untuk lock korang punya kamera daripada sliding. Dia lock, tak nak bagi korang punya tu slide jatuh. So korang dah lock macam ni, korang ketatkan je. Nampak dia akan gerak. Memang dia tak gerak mana-mana lah.
Itu basically macam tu lah. Okay, saya akan keluarkan bolt head ni. Nampak cara dia keluar. So ini je. Bolt head ni korang boleh tukar lah. Ni bolt head dia jenis D268 Triopo. Satu lagi dia ada ni, dia panggil spirit level. Ok, features kedua pula, tripod dia boleh tukar kepada monopod. Korang boleh tengok kat sini lah, nampak ni, dia panggil. Dia ada arahan dia lah. So basically korang just buka je lah, korang tulis je, dia akan jadi monopod lah. Korang tulis je, dia boleh keluarkan satu batang kat kaki ni. Kat sini dulu. Okay. So korang luluskan je dia. Okay. Korang luluskan je. Okay. Luluskan je. Korang boleh buka ni. So korang buka je, tarik keluar. Extra screw ni korang letak ni. Pusing dia jadi monopod. So basically monopod ni dia boleh lagi tinggi daripada tripod lah. Buat nama monopod ni, kalau korang jenis ada telephoto punya lens tu, korang boleh mountkan dekat sini. Ni ball head dia ni memang berat lah. Cerita dia ball head ni aluminium alloy juga. Besi juga ni. Ni bukan plastik, ni besi. Ball head ni tu besi. Besi, semua besi. Semua bukan besi lah, aluminium alloy lah. Besi. Korang boleh dengar kot. Sebab dia punya plate dia pun besi juga. Plate dia pun besi juga. So korang beli ni memang korang bukan dapat low quality punya produk lah, memang high quality punya produk lah. So far itu sajalah features yang aku tahulah. Maknanya daripada tripod jadi ke monopod, dia punya material dia pun aluminium alloy. Dia punya fit dia pun boleh buka, 3 section punya adjustable adjust. Plate dia aku memang cakap kau memang aku puas hati gila-gila lah. Sangat-sangat puas hati. Ok, itu je. Apa-apa pun jangan lupa subscribe, like dan komen video tentang video aku. Korang nak komen apa-apa, korang komen lah.